نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي آمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله شكر بعد الله سبحانه وتعالى Sekali lagi kita diberi daripada Allah SWT Dengan taufik dan izinnya kita dapat bersama-sama Di dalam masjid ini Meneruskan kuliah kita Pengajian kitab Al-Muqaddimah Al-Hanramiyah Karangan Al-Imam Abdullah bin Abdul Rahman Bafadli Al-Hadrami Al-Syafi'i Rahimahullahu Ta'ala Mana dalam kitab ini kita membincangkan dan membahaskan persoalan-persoalan berkenaan dengan ilmu fiqh. berdasarkan fiqh Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Jadi kita dah masuk fasal pada menyatakan tentang menyapu ke atas dua khuf. Dan kita telah sentuhkan beberapa perbincangan tentang perkara tersebut. Dan kita berhenti di tengah fasal ini. Jadi ada eloknya tuan-tuan kita baca sekali lalu fasal ini dalam bahasa Arab dia sebagai satu periwayatan kemudiannya insya-Allah kita sambung perbahasan sapu di atas khuf ni. Qala al-musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Faslun wa yajuzu al-mashu 'ala al-khuffayni badalan 'an ghasli al-rijlayni fil wudui wa syartu jawazi al-mashi ان يلبسه بعد طهاره كامله وان يكون الخف طاهرا قويا يمكن متابعه المشي عليه للمسافر في الحاجه ساترا لمحل الغسل لا من الاعلى مانعا لنفوذ الماء من غير الخرز وان ينزعه المقيم بعد يوم وليله والمسافر سفر قصر بعد ثلاثة أيام بلياليها وابتداء المدة من الحدث بعد اللبس فإن مسح حضرًا ثم سافر أو عكس أتم مسح مقيم ويسن مسح أعلاه وأسفله وعقبه خطوطًا مرة والواجب مسح أدنى شيء min'aalahu. Baik. Ha, jadi kita dah sebutkan pada pengajian lepas Tuan-tuan berkenaan dengan khuf. Ha, khuf ni pakaian, satu pakaian seperti stokin tapi dia bukan stokin. Ha, dia antara stokin dengan kasut pertengahan. Dipakai kebiasaan dia pada musim sejuk di atas beberapa maslahah. Tak nak bagi kaki apa ni kering ataupun kerana susah nak basuh kerap berdalam wuduk kerana apa? Kerana sejuk contohnya. Ataupun masalah-masalah yang lain yang dituntut ataupun yang perlukan ketika tersebut. Cuma dia bukanlah mesti dibenarkan pakai khuf di sini dengan hukum dia semata-mata sebab ada ilah sejuk ataupun ilah cuaca kering. Tak semestinya. Maksud dia dalam cuaca kita yang biasa, keadaan yang biasa nak pakai khuf terpulang. Boleh pakai khuf. Jadi bila pakai khuf ni tuan-tuan kita sebutkan bahawa dibenarkan bagi seseorang itu untuk tidak perlu cabut khuf dia ketika dia batal wuduk. Memandai dia bila wudu, dia batal wuduk, dia berwuduk dengan membasuh anggota wuduk semuanya kecuali kaki. Dia tak perlu cabut khuf dia. Dia hanya sapu di atas khuf dia. Jadi dibenarkan. Apa no? Tapi untuk dibenarkan untuk dia menyapu di atas khuf ni gantian bagi basuh dua kaki ketika wuduk ada syarat-syarat dia. Nah, jadi disebutkan di sini. Pertamanya khuf tu sendiri dipakai selepas wuduk yang sempurna. Selepas wuduk yang sempurna. Kita berwuduk dulu wuduk sempurna, kan eh, selepas hadas wuduk dengan sempurna, basuh dua-dua apa? basuh muka, tangan, kepala, lepas tu basuh dua-dua kaki dah selesai wuduk, ketika wuduk kita sempurna dah boleh solat dengan wuduk tersebut, kan eh, boleh sentuh musaf dengan wuduk tersebut, barulah kita pakai khuf tersebut. Nampak, kan? No? Maksud wuduk tak sempurna tuan-tuan seterusnya -tuan, kita bincangkan pada pengajian lepas. Dia berwuduk ketika basuh kaki kanan, baru basuh kaki kanan dia pakai khuf. Sedangkan kaki kiri tak basuh lagi. Jadi keadaan ni wuduk dia tak sempurna lagi, tak selesai wuduk. Bila dia pakai khuf kaki kanan, kaki kiri tak basuh lagi, kemudian basuh kaki kiri, pakai khuf kaki kiri, kemudian sekiranya wuduk dia batal dia nak sapu pakai khuf ni tak boleh, tak dibenarkan. Sebab apa? Sebab ketika dia pakai dia bukan dalam keadaan wuduk yang sempurna. Difaham nak? Ha, cuma kalau sekiranya berlaku kes tersebut Contohnya dia dah pakai khuf kaki kanan Kemudian dia, basuh kaki kiri Dia pakai khuf kaki kiri Katalah ada orang tegak dia kata Hang pakai khuf ni dengan cara seperti ini Lepas ni kalau wudhu hang bantai Hang tak boleh nak support khuf ni Sebab apa? Sebab aku nampak hang tadi pakai pakai kaki kanan terus Selepas basuh kaki kanan Sedangkan kaki kiri tak basuh lagi Jadi macam mana nak buat? Paling ringkas sekali. Cara dia. Dia buka balik khuf kaki kanan dia tadi. Dia basuh. Dia basuh. Kemudian ni dia pakai balik. Ha, itu dah selesai dah. Ha, cuma seolah-olah terbalik lah. Ha, tapi kalau dia nak buka dua-dua khuf dia. Kemudian dia basuh balik dua-dua kaki dia. Pakai balik pun dibenarkan. Boleh faham tak? No? Ha, barulah boleh. Kemudiannya. Kalau wuduk dia batal, Dia tak perlu cabut khuf dia. Dia basuh apa. Dia sapu atas khuf dia. Lepas itu saya mengajak. Bukan di sini kot. rasanya di RP4. Kena pula topik yang sama. Masalah khuf. Ha, tapi ada seorang dalam ahli jemaah sana. Rasa ahli jemaah sana seorang tu ustaz. Ha, dia tanya saya. Oh, uh, dia kata, ustaz ada khuf tak? Dia kata, kalau boleh bawa lagi bagus. Baru saya teringat. Saya pernah ada dulu. Tapi pindah dah pindah sini tu saya hilang. Kita pun memang jenis tak pakai lah. Tapi nak kata, ah, saya ada. Bila dia tanya tu, boleh saya teringat. Eh, ada tanya. Saya ada dulu rasa khuf. Masa di Sudan dulu. So, saya duduk di Sudan. Kemudian balik tu rasa duduk ingat ada lagi. Tapi dah pindah beberapa kali saya pindah tuan-tuan. Lain kali pindah ke Kuala ni. Memang hilang. Ha, tak tahu dekat petang mana. Ha, tapi idea yang bagus juga lah. Kalau ada tu senang sikit orang boleh nampak tu. No? Ha, macam mana rupa. Macam mana rupa hanya. Ha, kan khuf tu. Tapi ada juga. Kat kedai segah kedai juga. Eh. Terutamanya tempat markas tablik. Kalau kat bertaling tu. Ha, insya Allah ada lah. Ha, sebab jumlah tablik Ramai juga pakai. Mereka selalu musafir ke kadang kan. Terutama sebelum PKP ni lah. Mereka musafir ke kadang khuruj. Pergi Pakistan, Bangladesh, pergi India. Kadang di sana pakai. Jadi kadang duk balik Malaysia pun duk pakai lagi. Boleh pakai nak kata dibenarkan. Di mana kita sebutkan. Pada pengajian lepas. Hukum dia mubah. Jawaz. Maksudnya boleh. Ha, boleh pakai. Bukan nak kata sunat. Apatah lagi wajib. Tak wajib. Apatah lagi makruh. Haram tak. Boleh pakai. Tapi di mana kita sebutkan tuan-tuan. Pada pengajian -tuan, Pada pengajian lepas. Al Ulama mengatakan seperti Imam Ibn Hajar Al-Haytami mengatakan. Kalau seorang tu dia rasa tak suka pakai khuf. Dia kata apa ni? Geng-geng tablik ni contoh ni kata. Dia dah pakai stokin tu. Lepas tu dia tak, dia tak buka stokin. Dia terus sapu atas stokin dia. Kita kata pada dia tu bukan stokin tu. Tu namanya khuf. Stokin betul dia tak boleh sapu atas dia. Tapi kita kata hak mereka pakai itu khuf nama dia. Boleh dibenarkan dengan syarak. Dan sapu atas dia. Ish, tapi rasa tak syok. Kata awak tak basuh kaki. Bukan kita wuduk kena basuh kaki. Kita kata tak. Nabi buat. Hadis tentang sapu khuf ni mutawatir. Di sisi ulama. Hadis mutawatir maksudnya riwayat dia terlalu banyak. Mustahil pakat dia bohong semua. Ini mustahil cara akli. pada akli. Nampak tak? No? Ha, jadi nak kata sini. Kalau dah kita beritahu pada dia pun. Bahawa dia sunnah Nabi. Sabit sunnah Nabi. Sunnah yang sahih. Nabi uh, sapu khuf. Kemudian dia masih ada rasa tak sedati. hati. Tak suka. Perbuatan tersebut hukum orang seperti ini sunat untuk dipakai khuf. Jadi sunat asal dia hukum ni mubah, jawaz dan harus saja. Tapi oleh kerana bila seorang tu ada rasa tak suka satu sunnah Nabi sedangkan dia dah diberitahu dah maklum benda tersebut sabit sunnah maka disunatkan dia pakai untuk hilang rasa tak suka sunnah ni. Nampak tak? No? Ha, tak boleh tuan-tuan. No? Benda sabit daripada Nabi SAW kita rasa tak suka. Ha, tak boleh macam tu malah para sahabat kalau kita lihat bila depa tahu sesuatu benda yang Nabi SAW suka buat depa terus jadikan benda tu yang paling depa suka. Ha seperti mana hadis Saidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu seperti mana diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dalam kitab Asy-Syama'il ha, Nabi SAW alaihi wasallam kana yatatabba'u dubba. Nabi SAW ketika makan tercari-cari labu. Dan ha, betul Saidina Anas kata fa jama'tu lahu aku pun himpunkan labu-labu dalam makanan tersebut bagi Nabi, Nabi SAW. Nabi suka makan labu. Kemudian Anas bin Malik kata sejak itu aku cukup suka makan labu. Sebab apa? Sebab Nabi SAW suka makan. Tu jadi makanan favorite dia. Ha, sebab apa yang Nabi suka, mereka suka. Nampak noh? Jadi kita pun cubalah. nampak noh? saya pun ada problem juga benda-benda macam ni. sabit kan sunnah Nabi SAW minum susu. Tapi saya tak boleh minum susu tuan-tuan. Dia ada masalah. Tapi daripada dulu lagi, dia rasa minta lah. Ya Allah kan, bagilah aku boleh minum susu. Sebab kita jadi tak boleh. Dia nak keluar balik. Dia dia tenang balik. Baik. jadi itu nak kata tuan-tuan ada syarat yang membolehkan seseorang itu sapu di atas dua khuf dia gantian membasuh dua kaki. Itu pertama syarat dia mestilah dia pakai khuf tersebut dalam keadaan yang dia sudah pun berwuduk, wuduk yang sempurna. Kemudiannya mestilah syarat khuf itu sendiri dia kuat. Kuat arti kata di sini dia bukan daripada material yang senang koyak seperti stokin lah buat daripada apa ni kain saja kan ha, jadi dia mestilah material dia tu buat daripada sesuatu material yang dia kuat boleh jalan gantian kasut walaupun asal dia khuf ni dia bukan kasut maksud dia seseorang tu boleh pakai khuf boleh jadi kemudian dia pakai kasut ha, lepas pakai khuf tu pakai kasut tapi kalau sekiranya seorang tu terutama macam zaman dulu musafir berhenti ikat padang pasir contoh kan dia buka kasut dia jadi khuf tu dia tak buka. Jadi khuf ni boleh digunakan untuk berjalan ke sana ke sana, ke sana sini, cari kayu api contohnya, dia tahan lasak. Tu syarat dia. Jadi stokin kat sini tuan-tuan dia tidak ha, dia tidak kuat, dia tak boleh dijadikan untuk pakaian untuk jalan sana sini. Jadi tak boleh kita sapu di atas stokin. Ha, pertamanya. Ha, kemudian dikata mestilah bersih khuf tersebut mestilah suci tak boleh buat daripada material yang najis. Contohnya buat daripada kulit binatang seperti anjing ataupun babi. Ini dua-dua kulit ni kulit yang najis. Kulit rimau boleh tak tuan-tuan? Boleh. Tak ada masalah. Kulit rimau, kulit buaya, kulit apa saja binatang selain daripada anjing dan babi. Dia boleh. Dia hukum dia bersih. Kalau sekiranya kita samak dia. Samak dia dikata buang bahagian yang apa yang dalam yang ada dekat dengan melekat dengan dengan daging dia tu kan bersihkan betul-betul sampai tak ada kekotoran tu semua bersih lepas tu sekiranya kulit binatang yang tak boleh dimakan seperti harimau seperti singa contohnya lah wajib buang dia punya apa bulu dia sebab bulu dia najis tapi kulit dia semata-mata bila dah disamak maka hukum dia bersih kan kulu ihabin idha dubira faqad tahur ada satu hadis Nabi kata setiap kulit sekiranya telah disamak. Eh, dengan kaedah itulah. Bukan samak ni yang basuh tujuh kali. Basuhan sekali dengan tanah tu bukan tu Ha, ini maksud dia buang dia punya bahagian yang ada kesan-kesan daging, kesan darah tu semua. Buang bagi betul-betul bersih. Dan buang dia punya bulu. Bagian luar tu pula. Bulu dia terim betul-betul sampai tak ada. Melainkan kawasan yang kecil-kecil yang tak boleh nak buang dah tu. maka Nabi kata, Fakad, fakad tahur. Maka telah menjadi bersihlah dia. Boleh gunakan untuk buat apa-apa sekalipun pakaian kita termasuklah khuf. Nampak tak? No? Boleh, tak ada masalah. Ha, baik. Jadi dia kena kuat khuf ni. Kebiasaan memang material khuf ni buat daripada kulit lah. Cuma dalam mazhab Imam Syafi'i beliau tidak mensyaratkan kulit. Kalau sekiranya kita boleh buat khuf daripada cotton contohnya. atau daripada apa ni? Kain-kain perca ke apa semua sekiranya dia kuat dia jadi tebal. Ha, maka boleh kita gunakan dia. Ha, kemudian dia kata... Mestilah kemudian khuf tersebut... Menutup kawasan... Fardu basuhan kaki. Kita wajib basuh, -basuh kaki... Tang mana tuan-tuan? Ha, daripada hujung jari-jari kaki kita... Sampailah... Buku lali. Malah berserta buku lali. Ni kawasan... Wajib basuh kaki ketika uduk. Jadi syarat khuf tersebut... Mestilah tutup semua kawasan ni. Sekiranya kita beli khuf saiz khuf tu macam kasut, macam kasut yang biasa ni lah. bukan kasut boot kan macam kasut yang kita buat guna jogging ataupun kasut berjabat kita tu. Kan dia bawah buku lali. Katalah ada khuf dia punya saiz macam kasut macam ni. Maka khuf ni tak boleh digunakan untuk kita sapu gantian basuh kaki. Sebab dia dah dia tidak menutup semua kawasan yang wajib basuh ketika wuduk. Jadi nak kata khuf ni mesti sekurang-kurangnya tuan-tuan dia sampai atas buku lali. Tapi kalau sampai ke tengah betis macam boot pun tak apa. Yang penting je jangan bawah daripada buku lali. Kalau atas lagi pun tak apa. Nampak no? Ha, kemudian dia kata apa? Dan dia mestilah ha, tidak boleh ditembusi oleh air. Sebab kita and, uh, syariat memberi kelonggaran rukhsah untuk kita sapu atas khuf ni gantian basuh kaki. Jadi apa gunanya kalau kita and, sapu atas khuf ayak masuk dalam kaki. Nah, ha, jadi ha, tak ada sampai kata uh, dia punya apa? Dia punya hikmah dia. Jadi mestilah dia tu tutup semua anggota apa ni uh, kawasan wajib basuh kaki dan ayak tak boleh tembus dengan dia. Jadi kalau sekiranya dia buat daripada macam kain, macam material yang boleh tembus ayak macam nilah, macam apa? stokin maka tak boleh kita sapu atas dia. Sebab kita sapu atas dia ayak masuk kena pada kaki kita. Begitu juga kalau khuf tu buat daripada material yang ayak memang tak masuk. Tapi dia dah koyak. Pun sama juga. Tak boleh dah digunakan. Sebab dah koyak. And, ataupun berlubang. Ha, ataupun dah terlalu season. Dah terlalu lusuh. Sampaikan dia jadi relai. Ha, semua ni sikit ayak masuk. Maka tak boleh lagi dah kita gunakan untuk sapu atas dia. Kecuali kata apa. Dimaafkan kawasan uh, jahitan khuf tersebut. Ha, sebab biasanya khuf ni buat daripada kulit dan dia ada jahitannya. Macam kasut dia kan ada kawasan jahit. Jadi kawasan jahit ni tuan-tuan kita jahit kita- ketat macam mana pun kadang-kadang boleh jadi ayak masuk juga sikit-sikit. Jadi ni kawasan yang dimaafkan. Tak ada masalah. Kalau kita sapu masuk sikit ayak dekat situ dan tu kawasan jahitan dia. Tak ada masalah. Baik, kemudian mestilah orang yang mukim dia mencabut dua khuf dia selepas satu hari satu malam. Masuk dia dibenarkan untuk orang yang pakai khuf ni untuk dia sapu atau khuf dia tuan-tuan bagi orang yang mukim orang yang mukim maksudnya orang yang bukan musafir kan orang yang mukim bukan orang musafir dibenarkan untuk dia pakai khuf tersebut setempuh dia satu hari satu malam iaitu 24 jam 24 jam dia boleh pakai dalam masa 24 jam tu katalah sampaikan 10 kali wuduk dia batai. Tak ada masalah. Wuduk dia batai. dia ambil semayang, sapulah tahuf. Betul batal lagi. Sapu lagi takhuf. Begitulah sampai 10 kali sekalipun. Selagi mana tempoh dia 24 jam. Ha, yang ni bagi orang yang mukim. Dan kita telah sebutkan kan. Mukim kat sini tuan-tuan maksudnya orang yang bukan musafir. Ha, kan? bukan musafir. Tak semestinya orang yang duduk kawasan tempat dia. Orang tu kalau sekiranya musafir maksudnya kata Dia travel. Tetapi tempat yang dia travel tu lebih daripada tiga hari yang sempurna. Contohnya lah dia ada meeting. Dia ada meeting dekat Johor Bahru. Dia duduk kat Kuala Kansar sini. Ha, meeting kat Johor Bahru. Sudah tentulah Kuala Kansar Johor Bahru dia lebih daripada dua marhalah. Nampak ya, tak? No? Dua marhalah. Ha, jadi dua marhalah ni tuan-tuan kita ambil 90 km lah. Sebab yang nak menetapkan Uh, apa ni uh, ukuran ataupun jarak yang moden sekarang ni dengan kilometer ada khilaf di kalangan ulama ada yang berpendapat 83 85 87 89 dan almarhum doktor uh, Wahbah Zuhaili dalam kitab Fiqhul Muyassar uh, Fiq Syafi'i Al-Muyassar dia letakkan 89 perpuluhan ada nombor-nombor dia jadi kita nak ambil yang apa bundar itu ambillah 90 hati-hati sebab tuan-tuan nak menetapkan jarak ni dengan jarak yang moden jadi khilaf ulama sebab zaman dulu dia punya ukuran ni ukuran zaman dulu lain dia panggil farsakh ada nama dia farsakh dan kemudiannya bila sampai satu masa orang sini, orang sini sekarang ni pun tak tahu apa dia farsakh ni macam mana nak ukur dia jadi gali berikut kita ulama dulu ulama Iraq ada buat contoh daripada Baghdad kepada sekian tempat Ulama Syria ada buat contoh daripada Damsyik ke kesekian. Ulama Yaman kata daripada Tarim ke kesekian. Jadi kalau kita ukur tiga-tiga ni tuan-tuan, masing-masing dapat tak tepat, tak sama. Ha, sebab tu ada khilaf. Jadi kita ambillah pendapat-pendapat uh, yang mana pun tuan-tuan ambil daripada ni. Tapi saya sendiri pegang 90 lah ambil jalan berhati-hati 90. Maksudnya selepas 90 km tu, barulah kita ambil rukhsah. Yang kira dikata sebagai musafir, boleh jamak kasar solat contohnya. Boleh faham tu? No? dalam sebab itulah dalam kitab perjalanan yang lebih pada 90 km ataupun dua marhalah ni ulama namakan sebagai safaru qasrin safaru qasrin maksudnya safar musafir yang membolehkan dia qasar solat mereka gunakan istilah safar qasrin sebab masalah qasar solat selepas dua marhalah tiada khilaf di kalangan mana-mana mazhab sebab dinas al-Quran Ya ayuhal amanu Iza darabtum fil ardi falaysa alikum Falaysa alikum junahun an taqsuru minas salah Wahai orang-orang beriman Sekiranya kamu bermusafir atau muka bumi Allah Ta'ala ini Maka tidak mengapa bagi kamu untuk mengkasarkan solat. Tapi ada khilaf tentang jama' Jama' solat ni boleh ke tak? Mazhab syafi'i kita boleh Boleh kasar solat, maksudnya boleh jama' solat. Nampak tak? No? Ha, tapi syarat dia mesti dua merhalah. Dan saya pun pegang dua mahala 50 km. Tuan-tuan nak pegang 87 atau pendapat Tok Guru-Tok Guru, guru Ustaz-Ustaz yang tuan-tuan belajar atau pulang sebab benda ni khilaf. Kan? Nak bagi tepat tu. Kan 85 ke tu pulang lah. Baik. Cuma tuan-tuan kena ingat satu benda. Kita sebutkan pada pengajian lepas. Musafir yang dibenarkan untuk kita mengambil rukhsah syariah ni. Kelonggaran syariat ni seperti qasar salat dan jama salat. Musafir tu sendiri mesti dibenarkan oleh syarak maksud dia kita travel tersebut sebab travel tersebut dibenarkan oleh syarak kalau sekiranya musafir disebabkan maksiat maka tak boleh untuk kita qasar solat untuk kita jamak solat hatta kalau jamak qasar solat dia tadi tak sah ah ha? ha, dia pergi musafir nak tengok konsert dan dud contohnya Confirm ha, confirmlah memang maksiatlah konsert dan dud apa yang ada kat situ jadi kalau dia pergi konsert dan dud ni punyalah jalan jauh-jauh dia jamak solat qasar solat maka tak boleh. Kan tak boleh dia. Ha uh, qasar jamak solat dan apa saja rukhsah seperti bulan Ramadan tu dia qasar dan bulan Ramadan teruk betul ni. Eh? Tapi nak kata kuatlah kan dia musafir kemudian dia kata musafir ni boleh buka puasa. Kan ha buka puasa pula hatta haram hukum dia. Buka puasa tadi. Nampak no? Tapi kalau musafir kita balik kampung tengok mak ayah Hatta balik benda-benda uh, macam tu yang biasa dibenarkan oleh syarak tak ada masalah. Boleh faham, no? Katalah kawan tu tadi ada meeting kat Johor Baru. Sampai kat sana, kata kan, sampai kat sana, bos dia kata kita kena stay kat sini seminggu. Sebab meeting ni ada beberapa company yang akan datang dalam masa ni pasal stay kat Johor Baru seminggu. Maksud dia bila sampai Johor Baru tuan-tuan dia terus dari beritahu bahawa dia akan duduk sana seminggu. Maka dia dikira sebagai apa tuan-tuan? Muqim. Walaupun asal dia, dia daripada, daripada sekolah kansar tadi ke, ke Johor Baru tadi, hukum dia dia musafir. Dalam perjalanan dia boleh boleh khasar salat. Nampak tak? No? Tetapi bila sampai dekat Johor Bahru, dia dah kira sebagai mukim. Sebab dia berada di sana dengan niat untuk duduk lebih daripada tiga hari yang sempurna. Apa maksud tiga hari sempurna? Maksud dia tak kira sehari yang sampai. Dan hari dia akan bertolak balik. Sebab hari itu tak sempurna. Hari sampai tak sempurna separuh hari. Katalah sampai pukul sembilan, pukul sepuluh atau pukul lapan sekalipun. Ada sebagian pada hari tadi tu dah tak sempurna. Maka hari tu tak kira. Dia akan kira hari apa? Hari besok dia tu yang duduk penuh. Ha, lepas tu lusa. Katalah sampai hari Senin. Hari Senin tu tak, tak kira. Selasa, Rabu, Kamis. Ha, ni tiga hari sempurna. Kalau lah hari Jumaat tu dia kena dia balik. Memang niat dia balik hari Jumaat ke Kuala Kansar. Maka sepanjang hari tu lah. Sepanjang tempoh tu lah dia kira sebagai musafir. Tapi kalau lebih satu hari saja, Jumaat pun dia stay kat Johor Bahru. Sabtu bawa balik contohnya ha, maka dikira sebagai muqim. Jumaat itu wajib solat Jumaat. Nampak noh? Tapi kalau sekiranya dia sampai hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat dia nak batal balik ke Kuala Kasar, hatta dia tak wajib solat Jumaat. Dia boleh jamak qasar, Zuhur Asar. Nampak noh? Ha, Aiwah. Ha, jadi kisah ni tuan-tuan, kalau kita faham tentang masalah muqim dengan musafir ni, ingat orang yang muqim boleh sapu di atas khuf dia 24 jam. Satu hari, satu malam. Nampak tak? Selepas kita pakai khuf, selepas dah berwuduk, tempoh yang dibenarkan untuk kita apa ni? Bersapu atas dia 24 jam tapi nak kira daripada mana nanti dia akan beritahu. Daripada bila nak kira 24 jam ni? Nanti dia akan beritahu. Baik. Wal musafiru safara qasrin ba'da thalathati ayamin muwala bilayaliha. Adapun orang yang musafir dengan syarat-syarat kita sebutkan tadi. Al-Musafir yang dibenarkan oleh syarak. Lebih daripada dua murhalah. Sebab tu dia panggil sini apa? Safar Qasrin. Safar yang memulihkan dia Qasar solat. Maka dia boleh sapu atas dua khuf dia. Tiga hari, tiga malam. Tiga hari, tiga malam. Maksudnya 24 jam kali tiga. 24 jam kali tiga. Jadi berapa semua? 24 jam kali tiga. 70. Berapa? Tujuh puluh dua Tujuh puluh dua jam Tujuh puluh dua jam ha, Kalau nak kira tepat lah Tujuh puluh dua jam Nampak tak? Tujuh puluh dua jam Dibenarkan bagi orang musafir Untuk tidak cabut dia punya Dua khuf Pakailah ha, khuf tu selama, selama tu Sapulah atas dia Nampak tak? No? Okey Sekarang ni nak kira Dua puluh empat jam ni Bagi orang mukim Dan tiga hari tiga malam Bagi orang musafir Ataupun tujuh puluh dua jam Bagi orang musafir Nak kira daripada mana? Ha, dikata sini wa btidaul muddati min al hadathi ba'd al lubsi. Dan permulaan tempoh yang nak kira 24 jam ataupun 3 hari 3 malam ni bermula daripada hadas selepas pakai. Ini masalah ni ada khilaf hatta dalam mazhab kita tapi ini yang muktamad. Ada khilaf maksud dia ada yang kata kira bermula daripada apa? Daripada pakai. Ha, tapi yang sebenarnya muktamad nak kira tu sebenarnya bermula daripada hadas. Contohnya tuan-tuan. Katalah kan salah seorang dari tuan-tuan ni ambil air, air semayang sempurna, nama dah dan sempurna ambil semayang pada pukul 8 pagi. 8 pagi. Kemudian pakai dua khuf. Nampak tak? No? Kemudiannya dah pakai dua khuf selepas wuduk sempurna, dah basuh kaki semua pakai dua khuf. Kemudian tuan-tuan pun ada uh, yang apa ni dia pun kemudian ni solat duha dengan wuduk tersebut. Solat duha, kemudian baca Quran, kemudian ya, zikir apa semua. Sampai pukul sebelah. Kan? Pukul sebelas, wuduk dia batai. Sebelah tepat, wuduk dia batai. Ha, masuk, kemudian ya, tak kisah di Nabi Ismayang terus ke ataupun lepas setengah jam baru ambil Ismayang. Katalah lep, sebelah setengah dia ambil wuduk. Nampak tak? Dia ambil wuduk sebelah setengah. Okey. Bila dia ambil semayang tuan-tuan, dia basuh muka, basuh tangan, sapu kat kepala dia, dia masuk telinga kalau sunat. Kemudian dia, dia tak buka dua khuf tadi. Khuf duk pakai ni. Kemudian dia buat apa? Dia sapu dengan basahkan tangan dengan ayak dia sapu dua khuf dia. Nampak, tak buka tak buka kaki, tak masuk kaki. Ha, nampak. Baik. Dia boleh buat perbuatan tersebut tuan-tuan sampai bila? Sampai pukul 11 pagi besok. 11 pagi besok sebab hadas dia mula daripada apa tadi? Pukul 11. Ha, sampai 11 pagi besok dia boleh sapu dua khuf dia. Maksud dia kemudian dia tuan-tuan dia nak buang air kecil ke buang yang besar ke tuan-tuan dengan syarat dia jangan buka lah khuf tadi. Jangan buka. Kan? Kemudian dia dia berwuduk dia sapu pada khuf dia. Kemudian dia katalah dia qailullah pukul 12:30 dia qailullah tidur, tidur tengah hari. Tidur memang batal wuduk lah kan sebab tidur. Dia bangkit pukul 1. Pukul 1 bangkit. <coughs> Lepas tu nak solat Zuhur. Satu suku dia wuduk, sapu lagi. Tak ada masalah tuan-tuan. Dia wudu untuk asak. Dia sapu atas dua khuf dia. Nanya malam dia tidur. Bangkit tahajud contohnya. Dia sapu lagi. Solat subuh. Sampailah duha esok pukul 8. Dia ambil semayang lagi. Sapu dua khuf dia. Sampai sehari pukul 11 tuan-tuan. Habis tempuh. Sapu dua khuf dia. Sebab apa? Sebab dia mukim. Bukan orang musafir. Tuan-tuan. Ha, Boleh nampak tak? No? Ha, begitulah tuan-tuan kiaskan. -tuan, sekiranya berlaku pada orang yang musafir. Orang musafir dikira 72 jam. Bermula bila? Daripada tempoh hadas dia. Nampak tak? No? Baik. Sekarang ni saya nak buat satu soalan. Kalau saya tak, tak tahu tadi sebab hadas dia apa? Saya tak tahu sebab hadas dia apa? Sebab hadas ni tuan-tuan boleh jadi ada satu hadas. Dia ada tempoh panjang. Boleh jadi ada satu hadas tempoh dia panjang. Apa maksud dia? Seperti tidur. Katalah tadi kawan tadi. Dia duha, dia zikir apa semua. wuduk dia tak batai. Sampai pukul sebelas tengah dia ngantuk. Dia tidur pukul sebelas tengah. Dia bangkit pukul satu. Nampak tak? No? Tidur pukul sebelas tengah. Dia bangkit pukul satu. Sepanjang tidur tu dia berhadas lah. Sebab dia, dia tidur sahaja. Dia berhadas. Betul tak? Nampak tak? No? Dia bangkit pukul satu. Nak kira daripada pukul berapa tuan-tuan? Ha. Dia tak sebut dalam, dalam matan kita. Ha, dia dalam matan kita dia tak sebut. Kan? Ha, ini pun ada khilaf di kalangan ulama. Tapi Ibnu Hajar Al-Haytami ni ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Ibnu Hajar Al-Haytami. Tuan-tuan yang keliru ada seorang lagi Ibnu Hajar yang masyhur Ibnu Hajar Al-Asqalani. Pengarang kitab Fathul Bari. Dua-dua mazhab Syafi'i. Dan dua-dua alim ulama besar tuan-tuan. Tapi Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dia lebih dalam bidang hadis. Kemasyhuran dia lebih dalam bidang hadis. Tapi Imam Ibn Hajar al haitami lebih masyur dalam bidang fiqah. Walaupun dua-dua ni ilmu fiqah ke hadis ke semua alim tuan-tuan. Ha, tapi lebih apa menonjol. Lebih menonjol Imam Ibn Hajar al haitami dalam bidang fiqah. Malah beliau menjadi sandaran mazhab syafi'i pada zaman beliau sampai hari ini. Meninggal pada tahun 974 Hijrah. Beliau adalah mufti syafi'iyah. Mufti mazhab syafi'i di Mekah pada zaman beliau. Asal orang Mesir. Tapi akhirnya dia mukim di Mekah. Dan ulama tengok ilmu dia sangat tinggi lantik jadi mufti dia, di di Mekah. Ha, nampak Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani awal sikit daripada zaman dia. Guru Ibn, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, uh, Imam Ibn Hajar Al-Haytami ni guru dia anak murid kepada Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Ha, nampak tuan-tuan. Imam Ibn Hajar Al-Haytami anak murid kepada anak murid Imam Ibn Hajar Al-Asqalani iaitu Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Jadi tuan-tuan dalam banyak masalah fiqah ni hari ni yang kita doa amal kebanyakan fatwa adalah fatwa Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Terutama kita belah Nusantara ni. Tapi orang, -orang ulama Syafi'i Mesir banyak pakai uh, apa ni fatwa Imam Syamsuddin Ar-Ramli. Ada khilaf kadang-kadang di antara mereka dua. Dia, dia pun sezaman. Tapi beberapa masalah fatwa yang furuk ni ada sedikit perbezaan kadang-kadang lah sikit-sikit. Tapi kebanyakan kita berpegang pada Imam Ibn Hajar Al-Haytami seperti mana ulama-ulama Yaman uh, ulama Yaman banyak pegang pada fatwa Ibn Hajar. Baik Imam Ibn Hajar kata kat sini, kalau sekiranya kes tadi tidur pukul 11.30, bangkit pukul 1. Jadi nak kira tempoh hadas ni daripada pukul 11.30 ke pukul 1? Ha, uh, dia kata, uh, kira daripada pukul 1. Dia panggil akhir hadas. Akhir hadas dia. Nampak no? Minta maaf soalan ni mungkin lok-lok sikit lah. Tapi gambaran tersama Kalau lah tergambar. Seorang tu banyak kecil. Kencing. Punyalah lama dia kencing lima minit. Contohnya. Mula kencing, mula kencing pukul satu. Habis kencing pukul satu lima minit. Tak berhenti. Faham tuan-tuan? Nak kira daripada mana? Kira daripada satu lima minit. Ni kot lah tergambar kan. Tapi bukan. Ini satu pekis tuan-tuan. Maksudnya bukan pekis yang kedua. Ha, pekis, satu tu. Ha, katalah kot tergambar. Kan? Maka dikira bukan daripada mula. mula Membila habis. Sama macam masalah tidur. Nampak no? Ha, jadi tuan-tuan kalau kata nak pakai khuf ni ingat. Kalau wuduk kita batal sebab tidur. Dia kira daripada apa? Bangkit tidur. Tapi kalau bangkit tidur balik. Yang tak kira. Faham tak? Ha, bangkit dah tengok jam dah. Oh, boleh. Boleh bagi lagi 5 minit tidur ni. Eh. Ha, tu dah tak kira dah. Sebab apa? Dia kira masa kita terjaga tadi. Nampak? Sabung tidur tak acik. Baik. Ha, baik, tuan-tuan. Dia kata, ada masa lagi tak? Ada masa lagi. Fa'in masaha hadaran, thumma safara, aw akasa atamma masaha muqimin. Maka sekiranya, dia menyapu dua khuf dia. Ketika dia hadir, maksudnya hal keadaan dia ketapu dua khuf tu, dia bukan musafir. Maksud dia sekarang ni, dia macam tadi kan. Wuduk dia batal dia dia dia, dia berwuduk pukul 8 pagi. Nampak noh? Kemudian dia pakai khuf. Dia solat duha, eh, dia baca Quran apa semua. Lepas itu pukul 10 wuduk dia batal. Kemudian dia pun sapu di atas dua khuf dia. Dia wuduk sapu dua atas khuf dia. Selepas setengah jam katalah tiba-tiba dapat call ada urgent meeting dekat Johor Baru. Dia pun pergi Johor Baru. Sekarang ni musafir. Kalau ikutkan musafir, katalah dia pergi Johor Bahru tu, pergi balik hari. Kan? Ataupun pergi tiga hari. Tiga hari kita kata, tiga hari. hari. Kalau ikutkan pergi tiga hari, sampai hari Isnin, Selasa, Rabu, balik ke, ke Kuala Kansar. Kalau ikutkan dia musafir. Tapi sekarang ni, dia nak dia nak boleh sapu tiga, tiga hari ke ataupun 24 jam. Ha, kes macam ni boleh faham insyaAllah permasalahan dia kan. sebab dia start sapu ketika dia dia start sapu dua atas dia ketika dia bukan musafir. Ketika dia hadir. Hadir maksud dia, dia ada tempat dia. Kemudian baru dia musafir. Ha, dalam kes macam ni tuan-tuan, walaupun dia musafir tiga hari. Tapi tetap dia kena apa? Sapu 24 jam saja. Sebab hal keadaan ketika dia sapu. Hal keadaan ketika dia sapu tu, keadaan apa? Keadaan dia bukan musafir. Nampak no? Kali ikutkan kalau masa ketika dia sapu tu, dia boleh ada 24 jam je. Kemudian baru musafir. Ha, ni tak kira dia lebih kurang masalah ni macam masalah apa? Ha, masalah jamak kasar lah. Ha, jamak kasar juga. Baik. Ataupun di sebaliknya. Ha, di sebaliknya contohnya. Dia musafir. Sekarang ni. Dia pergi Johor Bahru. Dekat Johor Bahru tu. Dia beli dua khuf. Dia beli dua khuf. Kemudiannya. Dia pun beruduk dan pakai dua khuf dia. Jadi bila dia pakai dua khuf. Katalah dia pakai dua khuf pukul 8 pagi. Nampak no? jadi sekarang ni dia bukan orang Johor baru. Dia ada kat sana musafir. Jadi tempoh dia boleh sapu datang dua khuf tu bila? Berapa banyak dan berapa lama? Tiga hari, tiga malam. 72, uh, 72 jam. Tapi besok tu dia travel balik ke Kuala Kansar. Nampak no? bila sampai saja tempat mukim dia... Walaupun asal dia, dia ada tiga hari, dia baru satu hari sapu. Besok dia ikutkan ada lagi, lusa ada lagi tapi bila dah sampai ke Kuala Kansar maka tinggal 24 jam. Nampak noh tinggal 24 jam bermula daripada tempoh batal dia tadi. Hai batal tadi. Ha nampak. Insya-Allah no boleh faham masalah ni baik tuan-tuan. Cuma adalah beberapa permasalahan yang uh, agak uh, apa ni? rumit sikit saya pun tak berapa sentuh kat sini. Tapi kat sini saya nak sentuhkan satu permasalahan. Contohnya tuan-tuan. contohnya tuan-tuan apa ni batal wuduk pukul sebelah macam tadi. Batal wuduk pada sebelah pagi. Selepas wuduk kita tu dengan pakai dua khuf. Jadi kita boleh sapu dua khuf ni selama 24 jam sampai 11 pagi besok. Jelas kan masalah ni? Katalah besok ni pada pukul 10 tu kita ambil wuduk. Kita ambil wuduk pada pukul 10 pagi. Tinggal sejam je untuk tembok kita sapu. Jadi 10 pukul 10 tu kita ambil wuduk. Kita sapu dua dua khuf kita. Jadi sekarang tinggal berapa jam? Tinggal jam lagi. Satu jam lagi. Kemudian kita pun baca Quran. Baca-baca Quran. Genap sejam wuduk kita tak batai. Tuan-tuan. Wuduk -tuan, tak batai. Tapi dah sampai pukul 11. Boleh tak wuduk tadi tu kita gunakan untuk solat? Faham tak maksud saya tuan-tuan? Sekarang tempoh dah habis. Pukul 11. Kan? Tapi wuduk kita tadi tak batal. Yang terakhir tadi tak batal. Tapi wuduk yang terakhir tadi kita sapu di atas dua khuf. Nampak no? Jadi lepas pukul 11 tu katalah nak semangat duha lagi. Ada masalah lagi. Boleh tak guna wuduk tadi tu? Tapi tempoh dah habis. Tak boleh tuan-tuan. Jawapannya tak boleh sebab tempoh masa dah habis. Nampak no? Tapi macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Ambil wuduk lain. Tak perlu ambil wuduk lain. Cuma dia kena buat apa? Dia cabut dua khuf dia. Dia basuh dua kaki dia. Faham tak tuan, tuan? Sebab wudhu dia tak batal sebenarnya. Tapi yang batal apa? Rukhsah. Kelonggaran sapu dua khuf tu dah, dah tak valid. Jadi hanya dia perlu cabut dua khuf dia. Dia basuh dua kaki dia. Dah memadai. Khalas. Ha, lepas tu. Dia boleh pakai balik dua khuf dia. Dan sambung timpuh. Sambung timpuh bermula pada bila tuan-tuan? Bila dia batal nanti bila dia berhadah pula. Ha, macam itulah cara dia. InsyaAllah ternampak no, tergambarkan masalah ni. Ha, baik tuan-tuan. Okey, sampai sini dulu insyaAllah tuan-tuan. Kita punya pengajian. Nanti ada sikit berbaki beberapa masalah. Kita sambung pada pengajian akan datang. InsyaAllah sekiranya ada rezeki dan usia panjang. Jadi tuan-tuan, uh, saya ambil peluang juga pada akhir pengajian ni. Uh, untuk maklumkan kepada tuan-tuan lah. Sebenarnya tuan-tuan maklum, saya musahkan Mahat Tafiz di Kampung Temung. Mahat lagi, Alhamdulillah pada tahun ni InsyaAllah kami akan bina Lama dah rancang Tapi bina satu imat tafiz Yang untuk perempuan Untuk perempuan And Cuma itulah Kalau sekiranya tuan-tuan Apa ni Kami pun merayu lah Kalau ada bantuan daripada tuan-tuan perempuan Untuk menjayakan Pada peringkat awal ni Memang banyak sikit lah Nak kena beli katil Yang macam-macam apa semua Jadi saya dah sediakan tabung di sana Semoga Sumbangan tuan-tuan Perempuan Saya ucapkan Jazakumullah khairan kathira Alhamdulillah Dan Hari ini kali pertama kami ada pelajar yang khatam Quran 30 juzuk buat kali pertama sejak penubuhan mak kami lah. syukur alhamdulillah dan menyusuli depannya ada beberapa lagi pelajar insyaallah jadi moga-moga semua jasa tuan-tuan selama ni bagi ni semua ada dalam neraca kebajikan kita bersama pada hari kiamat kerana membantu untuk uh, khidmat untuk agama ni dan juga mudahkan kita wujudkan generasi yang belajar Quran insyaallah saya mohon maaf sekiranya saya ada kata bahasa salah silap yang baik kepada Allah SWT Salah silap kekurangan daripada kekurangan saya sebagai manusia biasa Aku lukau lihadha wa astaghfirullahi wa lakum Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima'alamtana Wa zidina ilma warzuqna fahma wa afta'alina futuhla arifin Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam Alhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi